Da. Bye. Apre, perillo no se abre. What's up, guys? Check your gear and weapons. Wait to make sure you're deployment. Self melek, dia molek tu melek. Tahu dah. Guys. Battle Royale. Avoid the gap. Kita bilang dulu. Guns for less. Give it some gear. Enemy dropping into the AO. Let's go. Zipping waypoint. Waypoint marked. Move decently, guys. Bawa dia orang, bawa. Your primary objective is to kill them all. Salam hati ni aku berani. Kenapa tak dengar suara? Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Time for a bit of argy-bargy. You're up next, mate. Get ready. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. You got roughed up. First aid, tagging aid station location. Betul, am beli papa lagi apa? Papa ada self fresh tu.
Tagging aid station location. Hostiles dropping into the area. Watch the sky. Eh, beli sendiri. Ada enemy eh, Papa? Di baru ni. Baru land. Aku tak tahu dekat mana. Oi, dekat abang dah. Turun kacau dia sekarang. Allah. Kita dah naik dulu. Baik. Lagi seorang. Allah sedik. Allah. Kita revive kawan ni. Beli kita dua terus. Ada orang punya recon kat sini. Apa rasa dia orang punya? Tapi tak rasa tu bounty. Dia entahlah. Ada orang ke? Tak ada pistol tu. Kat air dah ada orang. Gak abang ada. Baik Zerik, baik Zerik, baik Zerik. Lagi seorang kan? Oh no, baik. Warm up, warm up. Putri saya, Saliana. Suara abang slow. Kuat sangat kan. Okay. Okay. Macam mana? Test, test. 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 Jump key. Mari, mari. Sekarang okey ke? Test, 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 test. Ush, Kak betul lah. Kak lagu jawab Kak lain suami mana tahu suami ni. Aduh. Let's go. Rizman Malik. Baik jual burger kena RM50 je. Faisal Malik. Sound okey tak? Sound. Komen. Sound saya macam mana? Saya main dengan Malik dengan Saudi. Get yourself the proper warm up. We'll be deployed soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
time to kick this off. Mana kita? Sodik is a squad leader. Sodik, kita ikut Sodik. Super nak. Nah, tak super. Oh, sini ada tiga orang lagi. Dango, Dango. Stay alive. Get to work. Allah kat belakang ni dah. Aduh. Lari, lari, lari. No. Stay alive. Aku tak dengar suara you. Ah, apa dah dapat dua orang? Apa mula... Oh, lucky boy. Sebab ni je. Abarik, jangan bernafas dalam You're tu. Next, mate. Oh. Get ready. Macam lembu bunyi. Dekat atas ni, dekat atas ni. Dekat atas ni. Saya spray awak sikit Pinti. Percuma. Percuma. Dia dekat kereta tadi. Kena tangkap ni. Hentak dia, hentak dia. Dudukkanlah. Dudukkanlah Eh, dua duduk nak kill. Eh, hilang. Apa benda? Abang baru fresh air, abang tak dapat lagi satu kill. Double kill. Wey, tak boleh buat apa-apa, baik lama KO. Aduh. Foul betul lah. Ah, easy. Okay, boleh beli. Woi, macam ada orang. Oh, lampu terkejut. Tadi apa dapat double kill oh. Tak masuk, abang tak dapat first kill. Time dekat superstore tu. Abang dapat finish seorang, abang down lagi seorang. Orang yang member dia ketiga tu abang tak dapat. Abang tak dapat kill. Aduh. Check every corner bang. Belakang bang. Beli air.
Ari. Jaya, jaya, tunggu, tunggu, tunggu. Amli papa. Tunggu, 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 tunggu. Ari, hati-hati. Ada apa? Yes. Baik. Thank you. We're back. All supply boxes found. Solid work. Boleh ada 6,000. Abang ambil bounty. Eh, dia cukup lah. Ha? Apa nak beli ni? Masih dapat lagi duit. Jom kita bila lah. Oh, dia dekat depan ni. Dia dekat 12 sumpah. Abi pergi kat Sodik. Ya, mana mana buang duit lah, pembahas station. Eh, jangan tak boleh. Oh, tu ha. Duit apa? Tiga bar, bro. I'm dead. Lari, lari, belah bang, belah bang. Tak boleh. Belah lu. Tak boleh, tak sempat. Apa tengah? Oh, lalui. Tak apa, tak apa. Kita push bounty nak apa? Sekejap, sekejap. I tak ada gun, tak ada apa. Kena I have to be safe. Push bounty air siapa kat ini? Kiri, Zodik. Oh, kanan kiri. Tu. Apa? Kiri tu ada orang. Gila. Loda ada loda. Ada loda, loda. Kurang lagi. Semua dah kena rembat tu. Ah, turun sini. Alamak, dia tak turun sini pula. Turun sini, beli lodak, beli kebantai. Enemy UAV overhead. Mari, mari. Armed mobile. Kanan papa pun ada ya? Kan begini sikit. Ha, kat tengah, kat bawah. Boleh lah. Gas is closing. Get to the new safe zone. Contract time expired. We lost the target. Enemy UAV overhead. Baik. Ada ni apa, ada silence. Oh, dia pakai itulah kimbo ah. Hmm, si kau oh, tu buat. Fuh, gila bapak lagi. Laju tu kan.
Muhammad Samsuri, saya pakai BenQ. BenQ. BenQ, BenQ. Alright. Sayang, tolong cas cap. Cas? Mami mau. Alright, sekarang suara macam ni. Alright, yum. Tundra. Belakang ai. Allah, tak sempat. Game ni kita menang eh. Aziz, Sodik tak dengar suara Sodik eh? Siapa? Squad leader, Solid. Alright, coming. Ramai, Eric. Luar ni ada orang satu. Ui, mana tu? Allah, cepatnya dia. Season ni, season kali ni susah sikit guys. Sadiq, siatan. Dekat bawah Sadiq, depan ni, depan ni. Dia buat apa kat situ? Oh, ada orang kat situ. Sorry, kita pergi sini dulu. Apa dia? I nampak dia, sini. Tu dia. Tu dia. Enemy UAV
So dia letak kanan. Tak ada panjang dengan punya pintu. Ready? Ya, ambil cikgu. Eh, dah habiskan elemen masing-masing? Dah. Dad, ambil cikgu now. Ya. Oh, come back. Let her. Yes. Tak boleh naik Azuri ya? For a while. Mana dia? Papa ni tak charging. Kau tak tengok pun kan? Charge lah. Tak charging langsung. Ni buat charge. Azam terbalik. Biar, biar. Satu down. Oh, belakang air, belakang air. Alah. Dia dah di-load out lah, guys. Fezal Malik. Eh, apa tu? Ustaz Abu Somad kahwin. Mana? Ah, oh, it's me. Come, let's go to my hometown. Oh, meriah. Meriah. Abi deh. Cari amma bok. Wait, stay alive, guys.
kau nak pakai tu? Stop power on. Tak ada dah. Selamat berpuasa Shidi, nice. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Azizan Zainal, lama abang tak abang jangan tak live ya. Mama Aidil Ramzi. Woi, ai dah tembak dia lah. Kepala hold. Gila tak serius. Okay, where should we go? Here? Yeah? Orange ya? Kita semua pergi orange ya? Oh, depan air ada orang. Dalam ada orang. Oh,
Depan kita ada orang eh. Okey kat bawah. Pulang. Dapat? Tak. Di crack. Cover. Oh, dekat ujung mana? I tak ada satu kill pun. Oh, this is wrong lah. Eh bang, jom jom pergi kat Sodik. Cover Sodik. Tak boleh biar sana. Ni dekat belakang. Dia revive kawan dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muhammad Sani. Syekh Azhar, selamat berpuasa, bang. Ayoyo. Tak main PUBG ke? PUBG tak main lah, Adam Shah. Pusing ah.
Bla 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 bla. Terkejut bukan? Joystick. Abang, mak jemah. Mak jemah. Ada datang ke era lagi. Mak jemah sofa belum lagi eh. Tengah relax lagi mak jemah tengah relax tu. Cik Nadia, belum salam. Besok cuti. Azfa, Azha, bagilah dia orang. Tak adalah sampai sahur. Okay, Aziz join. Aziz join. Semua enable ke? Enable ke? Oh, sorry tak main. Kenapa? Sejuk. Tak sempat lah. I wanna play movement. Aziz carry game, kasi menang. Hello.
Okay. Not too loud. Not too loud. Not too loud. Okay. Oh, Haziq is the party leader, bro. Mana Haziq? Where should we go? Where should we go, bro? Sakma. Ada. But so far macam tak ada. So far macam tak ada. Jom kita load up. Tak boleh ke? Come, let's go. Isaac, where are you? Yeah. Whoa, an enemy drop? Yeah. The push here? Bounty tak datang tu nak beli load up juga tu. Make sure they cover. In case. Kat sini ada satu. Dalam rumah ni. Dia tak ada. Gone. Dia lari. Kita bounty.
Naik atas bang, naik atas. Ada dapat seorang. Dia flash eye dua kali tu. I nak pergi dekat bye. Jap. Asyik ambil dia. Dua orang hijau. Dua orang. Tak push. Boleh tunggu Asyik jap, tunggu Asyik. Ada ammo tak? Ada, ada. Dekat bajet dekat air ni. Kita boleh beli minimum boleh 10 dia. Dia dekat dalam tu. Rasa tak dengan orang-orang apa? Sabarnya guys. Okay. Abang mau main main session ni. Okay. Oh, wait, I need to go sini. Patutlah dia dapat. Dia nak cepat. Dia sampai orang. Oh, okay, mama tak cover dia datang. Right now. Okay, main main sini. Oi, kai. Asyik. Alah, sorang di sorang. Wow lah. Okey, okey, okey. Okay. Tak tak, dia sorang je. Aida downkan kawan dia sorang. Satu mati yang bunuh Harik, batu satu lagi down. Tak apa, tak apa, ambil apa, tak apa. Dah dah. So you dapat team what? Masya Allah. Dia ketuk I pakai datang haram tu. Dalam buka selimut. Dalam buka selimut. Selimut? Okay, baik eh. Ada ni lah. Where's my loot? Here. Thank you. Azik, you boleh beli ni Azik. Safe fresh ke apa-apa. Yep. Yep, skip. Thank you. Kita dapat ikut-ikut. Semua ghost eh? Okay, I ambil restock eh. Come, let's go. Jaga rumah ni guys. Eyes open, guys. Oh,
Eyes open. Heartbeat, don't forget the heartbeat. Tengok air bang. Kenapa? No. I don't know. I tak tahu apa-apa. Kena apa dia? Tak, tak, tak. How do I look? How do I look? Tak boleh ke tak? Papa boleh gerak. Tak, tak. Papa boleh gerak. Oh. Ah, aku suruh. Alah, kena. Boleh juga. Jom secure. Aku tak tahu apa boleh atas. Tapi kita buat apa. Habis secure kita boleh beli AV. Ready. Move cover to cover. Tak boleh, jarak sikit. Nak naik atas ni. Ada orang kat atas tu. Kamu takut ada orang atas ni je. Atas dah mula tu. Ready. Check dulu. Okay, clear. Nak bapak ni tak? Masih boleh naik. Baiklah. Jadi bapak. Thank you. Wuih, melompat asyik. Oh, betul. Lanjut lah. Abang beli Chefress ke beli AV? Beli Chefress. Abang dah masuk gulag kan? Haa. Beli Chefress. Ayah ada. Ayah ada. Ayah tak apa. Ada orang je take cover dulu eh. First thing is, first thing first, take cover. Guys, kita buat ni guys. At least kita ada something to do. Jom. Pusing. Dia cari orang. Bang, I'm going to set you. Bapak dia. Pop-up kat tu. Ari. Ari pop-up. Ari. Okay, jom. Take cover. Cover tu cover. Jangan dapat sangat dengan I. I tak goes. Bounty boleh? Ya, I push dulu, I push dulu. Eh, asik. Jangan jauh sikit. Dia dalam rumah. And dia ada heli. Kalau you mati, dia susah. Kita tak ada heli dulu. Okay, gua hancur heli dulu. Dia ada heli dulu. Papa ada ke? Papa ada tak susah? Papa ada, ada. Bawa masuk. Belakang, ha? Down.
Kill, confirm. Mana lagi seorang? Belakang pokok ni satu. Kakak hari. I think dia kat situ kot. Tak, dia kat belakang aku. Belakang mana? Air kat atas lah. Ah, beli, beli hasil, beli hasil. Eyes open, eyes open. No problem. Eh, mana tu? Kita orang kan? Get back your loot, Aziz. Nak masuk ke lawan ke? Kalau nak kita boleh lepak sini nanti. Boleh? Aziz ambil loot dulu. Bersepah kat situ. Tak maki hijau ke? Ada orang. Maka hijau. Jauhnya nak kena nak. Pergi sini lah, buy station ni. Jom. Jom Haziq, you boleh beli safe rest balik. Dekat bawah eh, dekat bawah. Slow, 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 slow. Eh, hey, Haziq. Okay, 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 okay. Buy, buy you back, I can buy you back. Haziq, get this money and buy safe rest, then let me take. Ni ha dalam pun ada. Dia masuk seorang. Ambil lah. Ambil heli ni. Berani ke diri bro? Tak lah, main balik bro. Nak menang tapi you push macam nak kalah. Oh, kalau tengah live saya terus live. Ambil ni, kita nanti yang buat motion counter. Apakah bullfrog? Baik. Bullfrog power eh, man. Biasa satu game berapa lama? Tak boleh? Tak. Satu game dalam 20 minit. Bau tak nak. Dulu. Dulu mati mah.
Dia datang balik tu. Dia turun, dia turun, dia turun. Tengok bawah sikit. Tengok bawah dan tengok atas. Dia tengok lawan. Ada orang lain. Biar, biar, biar. Turun, turun ambil lori. Tu. Oi, Amin. Amin. Allah. Dah, kiri, kiri. Alah, kiri. Dia dah down dah tu. Tak perasan. Alah, macam mana main tak perasan ni? Dia dua je. Tak perasan, lagi. Tak perasan, lagi, ngaki. Hmm, ambil Eli tu, selamat lah. Kenapa? Aduh, pakai controller ke? Tak. Controller ke kat sini? Apa tu? Ya, sayang? Tolong. Apa tu? Download dah ni, sebelum beli. Ha. Okay. Sudah install dah? So, sebelum download balik kan? Ha. Sudah download, kena download kan? Dah install. So, pergi ke dalam game, tak ada. Aduh, jodoh untuk beli Pak Wan Johan sekolah lagi, insyaAllah. Squad leader has jump. Oh, that's not good. Squad. Okay, this game lah. Kita menang lah this game. Buy station. Let's go and buy. Buy kat depan pula. Abang ni, kita kalau macam rasa diorang tu, kita boleh.
Buy station. Jom. Jom, ayo. I'm coming. Bang, UAV. Pop up. Pop up. Cepat kat hijau. Cepat kita boleh terus push. Cepat kereta nak beli, nak beli load up. Take cover, take cover. Jom. Oh, dia lari, dia lari. Ada UAV lagi, buka. Ada, ada, ada. Ada, dia down, dia down. Team wipe. Hahaha, I mesti tahu. I mesti, mesti pandang belakang balik. Tak, aku ni datang sana. I need to buy you, bang. What about? Where can I buy you? Oh, here. Okay, tak apa, I beli you. Masih, you wait there. What is going on, everybody? Ambil balik loot tu. I pergi ambil bounty je. Alamak. Macam mana? Ada orang tengok tak? Tak lompat. Oh, okay. Asal tak boleh lah. Tak, tadi dia lagging sekejap? Tak. Cuma I... dia jadi terkejut. Nak join Joe's Heart?
Free PS5. Thank you guys. You dekat tempat tadi kita papa monitor guna orang tu tak sekali lagi. Sini ada plate apa? Mana orang tu? Jauhnya. Masuk circle tu. Eh. Beli ni. Jom ke sana. Shopping. Oh, Aziz bawa tak boleh lah. Aziz kena pusing jauh saya. Ya, ya, tapi you open nampak sebesar-besar open tu bagi hotel. Bawa straight tu. Pusing patut pasal pusing. Okey okey. Woi, dia dekat atas. Sorry. Kalau nak join Joe's Hut kena tanya Joe's Hut ni budak-budak tu dia orang ada. Dia tahu. Weh. Apa sih? Tiap, I tak suka tau naik motor tu. I prefer jalan-jalan lagi. Naik SUV lah. Tiap, ada orang lain turun tu. Balik, go. Dua semenang eh? Dua semenang. Okay guys, kita try at least top 5 lah. Ni abari. Top 5. Apa dia? Eh, tapi power lah abang ni bufrok. Bufrok all day. Dah lah, main dia banyak. Papa ni attach macam ni? Tengok attach macam apa? Mm.
Task Force. Oh, apa yang lain? Task Force? Task Force kenapa? Dia ni apa? Tak, sebab I turun sikit. Nak turun kerisi tak apa. Sebab dia untuk close range. Ha. Sebab dia mobility and control dia ni. Faham? Hmm. Bullet speed dia bagus. Lepas tu, kenapa orang 65 tak ada 85? Ha? Tak ada 85? Tak. Dia tembak kenapa barang? Test to stop. Test to stop yang last lah. Yang ni atas? Yang atas, stop. Nah, ni pun kot bau ni juga. Spring to fire atas. Test to stop atas ni lah. Ha, ni. Dia kurang dia. Fire atas. Mobility. Speed. Area force sebab dia ni sikit damage tinggi. Sebab dia untuk close range, so I tak ni sangat. Dan dia cepat, ADS dia cepat. Abang nak try lah kalau tak pakai ni. Tak pakai apa? Tak pakai side. Laser motor. So one more, okay. One more, okay. Right, sebelum nak lelap. Okay, one more. Ini pasal Farah, bapak punya Farah. Ha? Bapa tak buat dia punya range. Bapa buat accuracy. Sebab dia cepat. Let's go, let's go, Farah. Tak zikir kan. Daripada elok lebih teruk lah. Dari sini dah ikut okey dah. Kalau lagi pun just got a real noise. It's definitely wrong, but that feels go. Baik. Manakah? Ayo. Nasib baik kalah. Apa yang saya balik? Kalau tidak engkau bogey lah. Sisi kan. Aduh. Aduh. Baik, jom. Atas ni bang. Mana tu? Timuat. Dah dua.
Oh, tiga. Dia ada sami. Careful je. Beware je. Bawah, bawah, jom, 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 jom. Yang ni atas tu, hold. You naik, jangan terus naik atas. Sikit, sikit, sikit. Sampai nampak kepala you je. Waalaikumsalam, Mat Rozi. Faris. Bang. Hmm? Boleh tak? Ha, depan you. Ha, depan you. Depan you. Lari sikit. Alah! Lari sikit. Lari sikit. Oh, dia besar tu. Macam parah. Ui, kat bawah tu saya tak nampak. Aduh mak dia. Nur Shakira. Hai Shakira. Shakira, Shakira, Shakira. Aduh kecoh betul lah. So guys, selain daripada aku bawakan cerita pasal family, ini dia salah satu cerita pasal family. Family gaming. Selamat malam Muhammad Syukri. Sikit lagi kan Abbas Marzuki. Sikit apa, banyak lagi baru 1K. Aduh. Syarul Izzuan, off-road angler. Waalaikumsalam. Buruh hantu bang, bawa anak-anak bang. Kau ingat kau apa? Tapi aku cerita pasal buruh hantu ni, aku ikut, aku follow Kiprana Lewu. Memang aku follow dia daripada dulu lagi. Semenjak dia ada program, sebelum dia ada apa, dia ada YouTube, dia buat program TV, aku dah follow dia. Anak-anak aku semua aku follow dia. So dia yang buat kita cari hantu. Kita tak payah sibuk cari hantu. Cuba movement bang, but movement you pun dah laju lah tu. Betul. Kalau long range, medium range boleh mengharap. Kalau close range tu, betul lompat. Let's go. Tak berapa nak sampai sahur lah.
Farmland. Wow. Pergi lamba jom. Selamba ke tak selamba? Selamba. Let's go. Tak ada ammo dah. Ya, ada orang kena pergi jangan apa ada orang. Weh, tak boleh turun. Kat bawah tu bang. Ha, depan ni bawah tu. Bawah. Ni kat depan ni. Revive dulu. Ya, boleh lah. Belakang. Belakang. Dia datang, dia datang. Allah. Dapat bang? Kat dekat air, dekat air. Dekat air. Dia nak datang dekat air. Okay. Dekat bawah abang je. Slowly, slowly. Okay bang, come. Allah. Baik, baik, baik. Dari ni tu. Putri Saliana. Pertua. Pertua dia dekat sini. Zulikmal. Faizal Malik. Haziq. Wey. Haziq. Tak nak. Tengok ni. Aduh. Kecil. Haziq. I fail lagi lah ni. Lepas tu ni boleh crossbow. Sebab crossbow. Tak nak sudah. Hahaha, easy kill lah. Aduh, easy kill lah Barik. Haa, kita dah ambil. Haa? Tak ambil ni, dia dah ada sampai situ. Tak ambil tu. Ni dia. Mana dia tak ambil ni lah. Oh, ada orang ambil tu. Ada orang dah sampai. Dah ada orang sampai. Tak apa, tak apa, tak apa. Awak loot je kat sini. Loot je. Terdua je pun. Loot je. Movement ni dah cepat dah.
Sikit lagi, sikit lagi. You heading to sini. Heading to bus station kat dalam tu, on the way to you. Mm-mm. Jangan open, jangan open. Ingat, jangan open. Nak cek dua diri dah ni, nak cek dengan bangunan tu. Tapi takut dua orang kat ni atas tu. Yes. Tak ada duit. Dulu gulak, sebab gulak dah lain dah. Gulak dah totally change. So saya tak baca lagi gulak punya permainan macam mana. On the way to atas ke dalam. Yeah. Ha. Dia ada pistol di situ. Belakang, belakang, belakang. Yeah. Thank you. Ni buat heli. Tu tu, lodak, lodak. Satu je. Oh, ada dua. Alamak, ayah ambil salah pula. Safe, safe. Ah, tak dapat. Aku tengah ambil tu tak boleh tembak. Aku rasa bukan atas aku dah. Lagi seorang tengah ambil. Eh, sekejap. Tengah ambil seorang. Kan buy you, bah. Buy lah. Baru ni ikut. Tak. Di, tadi tim dia. Thank you.
Ni banyak belakang ni. Nama saya cuy belakang tak ambil? Ha? I dah mark, tengok I mark kentut. Jom. Nak ambil kereta ni jap. Tak payah, tak payah. Tak payah. Move. Jalan ya. Circle nombor 2 tak apa. Oh, dia tengah fight kat sini ya. Tengah fight. Ada lor ada orang situ. Mungkin dia punya. Aku rasa dia punya. Tapi tak nampak dia tengah lawan daripada orang ni mana-mana. Kat sini. Oh, bukan. Dia tak lawan kat sini. Seorang turun. Jaga kat atas. Alah bang. You open bang. Cross. Nak ni bagi kawan dia. Dia sakit. Oi, sniper. Third party dah. Kentut betul lah. Abang cross terus cari ni. Aku terus tembak dia untuk cari cover dulu. Main sampai pukul 7 bang. Hilang bosan saya ni bang. Saya kerja bang. Mok. Waalaikumsalam. Nice try. Bye back, let's go. Go, ole. Aduh, ini maya. Dia bayar $1 je. Untuk? Tengok konsep. Dia macam buat-buat kau nak tipu. Cakap Ed Sheeran nak perform. Sekali betul-betul Ed Sheeran perform. Ed Sheeran? Tadi Ed Sheeran. Dia buat macam macam korang dekat tepi jalan kan. Jadi mama panggil kata $1 untuk konsep Ed Sheeran. Dia perform untuk dorang sahaja. So, dia duduk dua orang couple ke, seorang ke, ada yang duduk seorang. Bayar $1. Sekiranya betul-betul nak share perform. Oh, ya? Yeah. Haa. Aziz, Death Machine.
Yang ni. Ada orang besok bogil kat KCC ni. Tak. Ada orang bogil besok kat KCC. Kalau menang ni. Ha. Ha, menang ni. Okay. Ada orang kat sini. Apa bang? Bang cia tu. Laju boy ni. Teruk betul. Aduh, dah dapat lah. Bin boleh. Waalaikumsalam something. Kalau menang lah hai Faizal Malik ni garam aku. Masya Allah, ke mana saja harus ku pergi. Di sini ya. Ada bunyi sniper. Apa dia? Ada bunyi sniper. Ah,
Yo, dekat atas tu je. Thank you. Kita loot sini. Tak loot lagi kan? Kau tak loot? Tak loot. Nampak macam belum. Dah loot dah. Ya ada ni. Ya ada. Ada kereta apa? Okey, anda push apa? Masuk sini bang. Bang, ambil duit ni beli plate dah. Beli plate. Thank you. But circle nak tutup lah. And then apa tu? Load up. Tak nak sampai. Friendly load up stop on the way. Macam ada satu je. Take cover. Kita nak otik mana? Kiri? Kiri ke? Bang, tingginya. Oh, apa nak zipline? Okay, okay, okay. Boleh glide. Mana tu? Mana tu? Ketak-tak-tak-tak-tak-tak mana? Ni habis kat farmland ni. Kita kena lepak lumber jom. Jom. Hello. Hello. Kita pergi sini dulu bang. Hello. Oh, depan air ada. Kat mana? Air, air kena. Datang kat air dulu, datang kat air dulu. Boleh di mana apa ke? Boleh, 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 boleh. Come, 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 come. Dia datang, datang, datang. Okay, go. Keluar, boom. Oh, dua orang, dua orang.
Faizal balik ni menari ke eh? Kau tunggu. Kau tunggu. Hard luck lah bang. Fauzan Osman. Tengok cantik yuk. Last game. Esok. Okay guys, ini last game. Sambung esok eh. Kau bernasib baik Faizal Malik eh. Kau nasib baik. Flashback operations subversion. Yup. For the last time in forever. Mari bang. Kita kasih bogel ini budak. Tak dengar. Tak loot je dekat sini. Kat sini loot je. Okey. Loot pun dapat banyak kat sini. Oh, bersepa-sepa.
Sama. Oi, lagging ah. Oi, lagging. Aku tembak satu pun tak kena dia. Padahal tengah aim dia. Oi, lagging. Tengah aim tengah pegang. Orang yang baik eh. Lagging ah. Falah. Time ni lah kau nak lagging. Open mam you. You open. Oh, I dah cakap dah. You open. Jangan open. Avenger satu pun tak ada tu. Apa ke benda? Kalau nak sini pun ada heli. Senang orang travel. Baik. Allah. FFR. Okay guys, thank you guys for tonight. Terima kasih. Faizal Malik, engkau lucky ya. Dijaga. Thank you. Assalamualaikum.